ke? Eh, belah lagi. Tak. Belah bawah. Ha, ni luahnya. Ha, kena dah. Kena dia. Oh, tak ada bulu benda ni. Okey, kuning. Berasal dari kulit ke? Kuning tu. Okey, kuning tak boleh gigit. Luka tak boleh gigit, tak boleh jilat. Nanti habis minyak. Kuning kena gigit ekor. Gitu, tak sedap tu minyak tu. Gua dah tu. Tak luka tu. Okey. Cantik. Cantik. Please. Itu basuh tu. Ya deh. Okey. Tak, ya minyak. Okey. Soyok kita mau padam dengan orang okay. Buat aku. Cantik. Wah, kening. Hai. Pergi lagi belaga. Pergi lagi. Dia kekoh hegret tu. Gomor lagi. Bergomor. Alik tu alik tu. Tak lupa hari ni alik tu. Sikit je alik ni. Haa, sikit je alik tu. Okey. Wah. Kan dia, dia tidur ni ah. Dia tu. Okey, lama tak lama lagi sembuh. Dah ada isi, kan tak ada bulu nak. Siapa suruh gaduh? Gaduh lagi. Mula-mula ke kau halik pala tu? Gaduh, bagus. Ni dia lari. Bagus, bagus. Dia bila lari, soyok. Luah ketemu. Okey, kuning. Gaduh lagi. Malas. Kaisa dia ambil tidur kat dia. Malas. Okay. Best. Best. Yeah. Yeah. Lepas tu kena ekor dia tadi. Dia gerung tu. Banyak kita mula. Ha. CMX for kuning. Ujungnya lalu makan. Okay kuning. Pandok ni makan. Nice kuning. Ah, don't jilat. Tak ada jilat. Tak ada jilat. Dia masuk dia kulit dulu. Oh, tak ada jilat. Mandi lah situ jilat lah. Tak ada jilat situ. Eh, minyak dah tak tu basah gitu dah. Tak tahu. Bubuh lah. Kayak kulit mana. Bubuh lah minyak. Minyak sedapnya minyak. Keluar bunyi. Oh, daging aja. Bukan daging aja. Daging kucing. Daging kucing. Oh, sedapnya daging kucing. Oh, daging kucing. Di sini ada daging kucing. Sikit ya. Oh, no. Don't jilat. Oh, gaduh lagi. Bagus. Bagus. Eh, tak boleh. Ni kucing bergaduh. Tidak sakitnya berasa minyak masuk kulit ya tu. Nice. Nice. Wah. Ikat ni. Buat ni nak jelak. Ni jelak sekat mana? Jilat semua. Jilat semua. Okey. Minyak masuk mulut ada. Jadi ubat juga. Jadi ubat juga. Sedap. Ubat sedap.
Eh, dah boleh minum ubat ni. Oh, tiga titik. Itu David rasa sama. Belah situ ada, belah sini ada. Dua-dua. Wow. Dua-dua belah ekor. Ekor. Wow. Aku tak boleh tengok belah situ. Eh, dah tak ni. Itu sikit ya. Luka sikit ya. Masa dah terdengar tu. Minum air. Okay. Kuning. Jangan jilat. Tak boleh jilat. Lagi benar nak jilat. Bapak. Okay, bye. See you soon with the kuning. Luka.